الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، وما يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هاديا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفينا وصلنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل العلم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله تعالى في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال رسولنا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام صلوات الله وسلامه عليه: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. أو كما قال صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. يا أمة الله، كيف سأل بمرسي سرام Zainal ini ya, Bibi Aki, Tuan Sekar, dan ada di Yata Muslim Liau, pegawai surau, khususnya Tuan Perempuan Muslim Bismillah Muhammad Sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amat Pak, pertama ini kita sama-sama lah memanjatkan puji-pujian dan syukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita telah menyempurnakan solat fardu Isyak, kemudian diikuti dengan solat tarawih sebanyak 8 rakaat dan diakhiri dengan sembahyang witir 3 rakaat. Inilah antara rahmat yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita di dalam bulan Ramadan ini, terutamanya pada sepertiga yang pertama, yang awal, yang mana Nabi sebut awalu rahmat. Ya, Allah Ta'ala beri kepada kita kekuatan untuk boleh mengerjakan sembahyang sunat 11 rakaat selepas mengerjakan solat fardu Isyak. Pada bulan-bulan lain, terkadang-kadang selepas selesai mengaminkan doa imam, bersalam-salaman, kemudiannya cari pun tak tunggu pun untuk
solat sunat rawatib Usman, solat sunat Aisyah Ba'diyah. Tetapi rahmat dalam bulan Ramadan ini yang kita kecapi ini memberikan kita kekuatan yang luar biasa, kekuatan yang tidak kita dapati pada bulan-bulan yang lain. Kita mampu mengerjakan apa yang tidak kita mampu kerjakan di dalam bulan-bulan yang lain. Kita boleh sembahyang sunat sampai 8 rakaat, ada sama-sama kita sampai 20 rakaat, ada sama-sama kita dia buat senyum berhad tambah lagi di 36 rakaat. Ada di kalangan sahabat-sahabat kita boleh menghatamkan Al-Quran sekali dalam bulan Ramadan, dua kali, tiga kali dalam bulan Ramadan. Cuba kita tengok bulan lain, boleh tak kita khatamkan Al-Quran dalam bulan, tak usah tengok bulan lain, tengok bulan Syaban yang lalu, boleh tak? Tak boleh. Sebab kita baca Quran 5 baris, Quran baca kita 10 baris. Jadi tak khatam-khatam sebenarnya. Tapi dalam bulan Ramadan kita mampu menghatamkan satu mushaf Al-Quran 30 juzuk, 6276 ayat. Boleh kita habiskan dalam bulan Ramadan. Itulah barakah yang ada dalam bulan Ramadan. Betul kan? Boleh tak dalam bulan-bulan lain kita mengadakan program qiyamul lail seperti mana yang disebutkan, diwawarkan sebentar tadi oleh Cikgu Zainal kita? Nak dapat sebulan sekali pun payah kau weh, dua kali, dua bulan sekali pun payah. Kalau ada pun Cikgu Zainal adalah seorang dua muslimat berpasang dua, jadi lima orang qiyamul lail. Tapi dalam bulan Ramadan kita boleh, bahkan kalau di masjid boleh kita beriktikaf bersama-sama. Itu adalah keistimewaan bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah, sebab itulah Allah Ta'ala memasukkan nama bulan Ramadan ini dalam Al-Quran. Kalau kita baca dalam ayat dalam Al-Quran tadi, dalam ayat yang dibaca sebentar tadi, dalam ayat Al-Quranul Karim, dalam ayat 185, Allah Ta'ala menyatakan bilakah waktunya difardukan puasa. Sebab pada ayat 183 Allah Ta'ala menyebutkan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, kutiba alaikum siyam, telah dimateriikan, telah termaktub, dimaktubkan ke atas kamu kewajipan berpuasa. Kama kutiba alal ladina min qablikum, seperti mana dimaktubkan kewajipan berpuasa kepada atas orang-orang sebelum kamu. Ini adalah ketentuan Allah, perintah Allah yang termaktub dalam Al-Quran yang tidak boleh diubah sama sekali sampailah ke hari kiamat. Apakah purpose-nya, tujuannya? La'allakum tattaqun, untuk menjana ketakwaan, menjana keimanan, menjana ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala wajibkan berpuasa, mesti ada masa dia, ada waktu dia. Maka Allah terangkan, sebab Allah Ta'ala mendengarkan serba sedikit tentang hukum berpuasa. Dalam ayat berikutnya Allah Ta'ala sebut ayyamun ma'dudat, hari-hari yang tertentu. Kemudian Allah Ta'ala sambung, di mana, dalam bulan manakah diwajibkan berpuasa? Syahrul Ramadan. Bulan yang wajib berpuasa ni ialah bulan Ramadhan. Allah Ta'ala sebut dengan terang bulan Ramadhan, bukan syahrul mu'ayyan, tak? Bukan bulan tertentu ataupun syahrul ma, mana-mana bulan, tak kira lah
pakat-pakat sama ulama lah. Nak pilih mana bulan nak puasa, bulan Rajab ke, ya, bulan Syawal ke, bulan Muharram ke. Tapi orang Melayu kenal 3 bulan ya, selain daripada bulan Ramadan, Muharram, Safar, Syawal. Sebab ada dalam filem Ahmad Albab, Muharram, ya bang, Safar, ya bang, Syawal, ya bang, syarita, syarita, syarita. 3 bulan orang Melayu kenal selain bulan Ramadan. Bulan lain payah nak kenal. Nak kenal, nak hafal, kena berlaku. Itu panggil orang kita. Dia nak hafal, kena berlaku. Muharram, Safar, Rabi'ul Awal, Rabi'ul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Zulqa'idah, Zulhijjah.